Bencana kesan perubahan iklim seringkali mengorbankan nyawa dan membawa kerugian harta benda berlaku di seluruh dunia sepanjang 2021 dan awal 2022. Seperti yang berlaku di Madrid, Spanyol pada 9 Januari 2021, terjadinya ribut salji terburuk dalam sejarah. Salji tebal yang luar biasa menyelubungi sebahagian kawasan Spanyol. Selain itu, di Amerika Syarikat, pada 29 Ogos 2021, terjadinya ribut taufan yang dipanggil sebagai taufan Ida dengan angin kencang berkelajuan 240 km sejam sekaligus menyebabkan banjir besar berlaku dan sejuta orang terputus bekalan elektrik di beberapa kawasan pantai timur Amerika Syarikat. Malaysia turut tidak ketinggalan dengan bencana alam yang menimpa. Banjir, ribut, tanah runtuh dan puting beliung terjadinya selang beberapa bulan. Pengakhiran tahun 2021 menjadi saksi Malaysia dilanda banjir besar terburuk dalam sejarah negara. Hujan lebat berterusan selama 2 hari menyebabkan Hulu Langat, Kuala Langat, Shah Alam, Klang, Hulu Selangor, Kuala Selangor, Petaling dan Kuala Lumpur serta beberapa kawasan di Pahang tenggelam. Lazimnya, pada setiap hujung tahun, monsun timur laut membawa banjir ke negeri pantai timur. Walau bagaimanapun, 2 hari yang lalu, kita sekali lagi digemparkan dengan banjir kilat yang melanda di ibu negara Kuala Lumpur akibat hujan berterusan selama 2 jam. Kejutan itu bukan sahaja dirasai oleh penduduk di kawasan Kuala Lumpur. Malah, ini turut memberi kesan kepada rakyat Malaysia khususnya. Dengan kata lain, perubahan cuaca yang berlaku menunjukkan bahawa perubahan iklim secara ekstrim sedang berlaku di Malaysia. Disebabkan cuaca yang tidak menentu, kita seharusnya tidak mengambil ringan dan sentiasa berjaga-jaga supaya sentiasa bersedia untuk menghadapi bencana yang mungkin melanda. Lebih-lebih lagi, bagi kawasan yang tidak dijangkakan berlakunya musibah.